kerja budak ni daripada tadi prom ni. Hi guys, okay, for today's video I akan share dengan you all barang-barang baru yang I beli daripada ecoshop. Okay, recently I ada pergi ecoshop dengan my cousin and I tengok banyak barang-barang baru yang ecoshop bawa. So kalau nak tahu apa barang baru yang I beli kali ni daripada ecoshop, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel ni dulu, okay? Okay, selain daripada barang baru, I ada juga repeat beberapa barang. Yang mana kalau I repeat tu means memang I suka gila lah pakai kan. So first kali apa yang I repeat beli, wipes ni. Walaupun dia bukanlah satu wipes yang sangat-sangat kuat, katakanlah kalau macam you pakai waterproof makeup, dia boleh tanggal, tapi you kena like macam berulang-ulang kali. Tapi still bagi I, dengan harga dia, dia punya effectiveness dia tu dah cukup bagus dah. So that's why kenapa I keep on repeating beli benda ni. Sebab apa, I rasa dia sangat-sangat berbaloi. So bagi I, kalau sesiapa tak pernah try lagi, boleh try beli satu, tengok okay tak dengan kulit you all. So apa kawan-kawan I yang pakai, diorang bagi feedback yang bagus and kata benda ni memang boleh tanggalkan makeup diorang. But macam my cousin, dia kata tak apa suka. Sebab apa, dia kata macam susah sikit nak tanggalkan makeup. Kalau you all tanya I memang suka gila dengan wipes ni. Sebab apa, dengan harga dia, bagi I dia dah cukup bagus dah. This one recommended. Saya rasa ada habuk masuk mata I. Next, repeat product yang I beli is this one. Okay, sebenarnya ini bukan repeat product, tapi produk yang sama, tapi flavor dia berbeza. And ini sebenarnya first time I tengok ada apple. Sebab apa yang biasa I tengok, satu tu lavender, satu tu lagi kalau tak silap I is lemon. And this is the first time I tengok ada apple punya fragrance ni. And I rasa macam interested juga nak try bau dia. Okay, ini untuk sesiapa yang tak tahu, I lebih suka spray dia kat fabric. Sebab apa, dia ni lebih kepada macam powder tau, dia tak berair. So kalau dia kena fabric terbersin pula. Okay, so kalau dia kena fabric, dia macam tak basah kat fabric tu. Sebab tu kenapa I lebih suka yang this one compared to air freshener I kata boleh masuk dalam every pure tu. Sebab yang tu dia lebih basah. That's why kenapa kalau untuk fabric I suka this one. So jom kita try dia punya bau. Okay, I suka gila bau dia. Okay, bau dia very sweet. I rasa kalau siapa yang suka bau lebih sweet, you all boleh beli this one. Sebab apa, yang lavender tu bau dia lebih kuat. And of course lah, bau dia bau floral. But this one bau dia very sweet. I suka gila bau dia. Kalau you very enjoy dengan bau yang sweet dalam rumah, I akan recommend untuk you all ambil yang apple one ni. Yang this one, you boleh nampak hijau. Benci betul lah motor ni. Yang this one, apple, you boleh nampak hijau. And then dia ada gambar apple, dia tulis apple fragrance. And I rasa I dah fall in love dengan bau ni. Sebab apa, bau dia very very sweet. So for me, this one recommended. I suka gila, comfort I letak dalam bilik lepas ni. So itu je dua produk sebenarnya yang I beli repeat. Yang lain ni semua produk baru yang I tak pernah nampak lagi kat ecoshop. So I ambil. First kali is this one. Sebenarnya ini pun air freshener, tapi dia ni orange, blue and lily. I tak tahu, mungkin bau dia lebih kepada macam citrusy, bau orange, I tak tahu. But yang kali ni, pewangi ni bukan daripada Verona. Biasa kalau kita dengar daripada ecoshop, mesti daripada Verona kan. But this one daripada Airy Spring. Oh okay, I rasa sebenarnya dia mesti ada bau bunga lili and juga bau orange. Sebab apa, kat sini ada gambar bunga lili tu. Satu lagi, I rasa dia ni bukan daripada Malaysia. Macam ada certain tu dia ada bahasa Malaysian punya kat belakang kan. But this one, dia tulis apa tau, dia decorative air spring lutisa kau. Macam mana nak baca benda ni kan. So kita expect dia bukan daripada Malaysia lah kan. So kalau tengok daripada sini, dia ni jenis air. I teringat pula ada MB Pure yang jenis apa tau, yang dalam kereta tu kan. Sebelum kita letak tu, dia ada benda yang putih tu untuk naikkan bau dia tu kan. So I rasa dia lebih kurang konsep macam tu sebenarnya. I akan buka dulu. Kali ni berhati-hati buka, okay? Okay, so I buka je habis terus. Sebab apa, I tak nampak any line. So I tak tahu nak ikut mana. So I buka je terus semua. So benda ni you buka, I rasa lah sebab apa, ini first time juga I tengok benda ni. Oh, okay, bau dia kuat juga sebenarnya. Sebab apa, bila bau dia tadi I terus macam like pening lalat je bau dia kan. Bau dia agak kuat. And yes, dia ada bau lili tu, dia ada bau floral. I sebenarnya tengah figure out macam mana benda ni berfungsi. Bila I buka, I teringat pula masa kecil-kecil dulu ada satu air freshener yang mana setiap kali nak pakai, you masukkan dia punya kertas tu, kertas ke kapas ke apa, and then dia akan jadi macam bunga tu. I rasa benda tu lebih kurang sama konsep dia, cuma ini tak ada dah jadi bunga. Tapi every time kalau you nak pakai, you nak keluarkan bau dia, you kena pusing and buka bahagian kapas tu. So bau dia akan keluar. Kalau macam you tak nak pakai, you just tutup sampai habis, kapas tu tak nampak langsung tu kat sini. Let's say kalau you nak bau dia keluar, you buka and then you akan nampak kapas tu kat situ.
Nampak tak kapas dia? So kapas ni lah sebenarnya yang akan keluarkan bau tu. Bagi I, bau dia agak kuat. Katakanlah kalau you ada ruang yang lebih besar, I rasa bau dia boleh spread kat ruang tu. And kalau ruang tu kecil, I rasa bau dia akan sangat-sangat kuat. And for me, bau dia bukanlah disturbing sangat, cuma kuat je. I suka bau dia sebab apa, dia ada bau lili tu. And then I rasa dia ada sikit bau vanilla. So siapa yang sangat-sangat enjoy bau floral, I recommend untuk you all ambil this one. Ni daripada Airy Spring. Bagi I, dia tak ada pula bau orange ataupun bau citrus. I akan try pakai benda ni beberapa hari, and then I akan update you all dalam Instagram, okay? Okay ke tak bau dia? So for now, recommended. Next, apa yang beli? Dan ini daripada Verona. Kita punya favourite kan. Apa-apa kalau daripada Verona, I rasa memang wangi gila. So yang this one, sama juga macam tadi, Airy Spring. And ini I rasa dia macam duplicate daripada MB Pure. Sebab apa MB Pure yang selalu jual macam ni kan. Kalau tak silap I, dalam dia sebenarnya gel. I sebenarnya ada satu rahsia dulu. I suka beli MB Pure jenis macam ni and letak dalam kereta. Sebab apa, bagi I bau dia tahan lebih lama. Siapa yang macam I pakai benda ni letak dalam kereta. Sebab apa, bagi I kan macam tahan lama kalau pakai yang this one. Bila I tengok jenama dia Verona, I rasa dah okay, benda ni memang promising gila lah. Sebab apa, kita tahu Verona memang selalu keluar dengan bau-bau yang wangi. And buat masa sekarang, I rasa dia ada satu ni LAJU-Ocean. Sebab apa, I tak nampak ada bau lain. So I ambil je sebab apa, I nak try. Buka dulu. Okay, sebenarnya konsep dia sama je macam MB Pure. Dia buka yang belah bawah ni and then kita tarikkan bekas untuk buka. Okay, so inilah rupa dia. I dah buang tadi yang bawah, so apa tadi tercabut. So sama juga sebenarnya. Apa kerja budak ni daripada tadi prom ni. Sabar. Okay, so ini bentuk dia. So dia sama juga. You just do and tarik dia ke atas and dia akan keluarkan gel ni. And gel ni, oh, bau dia kuat gila. I buka macam ni pun I boleh bau dia sekarang memang kuat gila-gila. And bau dia I rasa lebih kepada macam fresh. And I macam ada bau SHOPEE sikit, bau sabun macam lepas you basuh baju tu kan. Bau dia very fresh. Tapi apa yang paling-paling I suka, bau dia kuat. So benda ni sebenarnya you boleh letak dalam bilik air ataupun dalam kereta ataupun tempat yang lebih tertutup. Sebab apa, bau macam ni biasanya bila tempat tertutup dia akan kuatkan lagi bau dia. So that's why kenapa I kata tadi, bau-bau gel macam ni usually lebih sesuai untuk tempat tertutup. Especially kalau you nak letak dalam bilik air, lagi best bau dia. So I suka dengan bau dia. I nak tutup sikit sebab apa, I rasa bau dia kuat gila. I confirm akan beli lebih lagi untuk letak dalam bilik air. And I hope diorang sebenarnya ada scented lain. Sebab apa, I rasa kalau dia ada scented macam rose ataupun bau yang lebih macam apple, I akan enjoy benda ni. Kalau sesiapa pernah jumpa macam ni scented lain, boleh komen kat bawah nanti, okay? Next, apa yang I beli daripada Verona ni, I rasa I patut buat satu konten yang mana I beli barang-barang Verona. So apa, I rasa Verona ni bau dia bagus tau. So kali ni apa yang I beli, dia punya body buff. And I nak try sebenarnya. Sebab apa, ada orang bagi tahu I kat sana, dia kata dia suka sangat pakai ni. Sebab apa, tak keringkan kulit dia. So ada sesiapa pernah pakai tak? Yang this one is aloe vera punya, I rasa kalau tak silap. Yes, aloe vera. And apa yang I suka, first dia punya packaging ni, dia punya packaging bukan nampak macam benda bodoh tu tak. Sebab apa, kadang-kadang kalau barang yang kita beli pada ecoshop ni, dia punya packaging tu macam alahai, nak tak nak je buat kan. But this one, I suka dengan packaging dia, sangat neat. I nak bau dia sikit. Satu benda yang I perasan dia berbeza dengan sabun yang lain. Sebab apa tau, you nampak tak? Dia punya gel ni macam sabun mandi yang biasa. Sebab apa, I pernah beli satu sabun mandi daripada kedai RM2 juga. I rasa dia macam terlalu berlendir. Macam susah nak keluarkan sabun tu, dia terlalu berlendir. So I macam geli juga nak pakai. I tak suka dia punya feel tu. But this one, I hope I akan suka. I akan try dulu dalam beberapa hari, and then I akan update juga dalam Instagram apa yang I rasa pasal benda ni, okay? Next, apa yang I beli? Botol ni. I rasa botol ni cantik gila, okay? Sebab apa, I pernah nampak ada orang jual kat luar. Dia jual botol ni RM10 lebih. Sebenarnya benda ni bukan kaca, dia plastik je. And then dia ada dua colour. Satu yang penutup putih, satu lagi penutup hitam. Benda ni sebenarnya bagus tau. You kena bawa pergi mana ataupun kat office, letak je atas topi meja tu. Sebab apa? Untuk ingatkan you all minum air selalu. So that's why kenapa I rasa macam botol ni okay. Tak besar sangat, tak kecil sangat. So this one recommended. I suka gila. Next, daripada SQ ni, okay, sebenarnya ini wipe. Sebab apa? Ada ramai yang bagi tahu I and comment, cakap benda ni bagus gila. So that's why kenapa I try. And ada yang bagi tahu I juga, benda ni diorang buat cuci makeup and makeup diorang boleh tanggal. So dalam satu bekas ni dia ada 4 pack. Ini travel friendly. You boleh letak je dalam you punya handbag. Sebab apa, dia tak besar. Sini dia tulis dia ni alcohol free. And dia ni no fragrance. So I expect untuk orang yang ada very sensitive skin pun sesuai untuk pakai produk ni. Korang macam bau air je. So I boleh percayalah yang dia kata dia ni fragrance free. Sebab apa, sometimes you kena alert tau. Ada orang tulis fragrance free, tapi sebenarnya diorang pakai artificial fragrance. Maknanya dalam tu still ada fragrance. But this one, betul-betul I tak bau apa-apa. I just rasa dia basah je.
So that's why I nampak ada satu viewer I, dia kata dia ada very sensitive skin, dia pakai benda ni and dia sangat-sangat happy. So yes, this one recommended. Next, siapa yang beli tong sampah kecil ni? Sebab apa? Usually bila I dah pakai wipe, tangan tu kadang-kadang kotor, susah nak buang. Apa yang paling I suka pasal tong sampah ni, sebab apa tau? You nak pakai, you just tolak je, dia akan masuk. I hope lepas ni I punya wipe tak bersepah lagi. Korang tahu I ni memang messy sikit. So, and I suka dengan design dia. Dia tak dah besar, tak kecil sangat. And dia kata kalau you nak buang, you just boleh buka and buang je. And satu lagi yang I suka, letak satu plastik dalam ni. So, dia takkan kotor. Bila setiap kali you nak ambil je, terus ambil plastik tu and buang terus. So yes, this one recommended. I suka this one. Next, apa yang beli penutup cawan silikon ni, actually I suka gila sebab apa, gambar dia unicorn. Ini tujuannya contohlah macam cawan, especially untuk orang yang kerja office. Kadang-kadang cawan kita macam terdedah kan, kita tak nak macam ada benda jatuh ke, ataupun kita nak tahan bagi dia macam panas tu tahan lama. Just I make this one and tutup je kat cawan tu and then you tekan sikit. So dia akan tahankan kepanasan air tu dalam cawan. Yes, I suka dengan unicorn ni, cute gila. Sebenarnya ini first time I beli stationery daripada ecoshop. So first yang I beli is buku ni. I suka sebab apa, buku ni ada gambar avocado kat depan ni. So very cute. Tapi dia anggap diri dia unicorn dengan hanya pakai unicorn di kepala. Dalam dia biasa je, tak ada apa-apa gambar. But still I suka dengan cover dia. This one super duper recommended. I suka gila. And the last one, apa yang I beli ni, pen yang cute ni. I rasa macam cute gila sebab apa, dengan dia punya bunny ni punya kepala. Sebenarnya dia ada banyak lagi pen-pen cute. I rasakan lepas ni I nak buat satu haul yang mana I beli pen-pen yang cute-cute daripada ecoshop. Sebab apa? Cute gila. So I make this one sebab apa, dia ni black ink. Dia ni jenis tajam. Sebenarnya I lebih suka tulis pakai satu pen yang tajam. Sebab I rasa bila pakai pen yang tajam, tulisan I kemas. Sebab apa, macam ada satu my friend, dia suka pen yang 0.7. Sebab apa? Dia kata tulisan dia lebih cantik. Betul ke sebenarnya ada macam tu? Ada sesiapa tak macam tu? Boleh komen kat bawah nanti tak? Rabbit pen ni cute gila. You nampak tak? Dia ada mata. Some more memang tajam gila. Ini memang favourite I. Masa I belajar kat universiti dulu, I akan make sure untuk beli setiap pen tu tajam macam ni. Sebab apa? Macam I cakap tadi lah, I rasa tulisan I lebih gemas. So dalam ni ada 4 colour, pink, black and then white dengan colour baby blue. This one recommended. So, I rasa that's all je produk yang I beli kali ni daripada ecoshop. I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.